gini. Seru ya teman-teman. Wonderful. Cool. Cool. Begini caranya. Ini diapain ya? Oh gini. Cool. Berhasil. Cool. Wonderful. Awesome. Cool. Ini diapain ya? Awesome. Ini diapain ya?
job. Good job. Nice. Wonderful. Good job. Cool. Cool. Incredible. Awesome. Berhasil. Nice. Ini diapain ya? Hati-hati. Berhasil. Awas, hati-hati. Good job. Nice. Berhasil. Ini diapain ya? Awesome. Hati-hati. Awesome. Cool. Sampai jumpa lagi ya.